Projek LRT3 diteruskan, kos kurang 47%. Pos Malaysia diarah struktur semula gaji posmen. ...30% restoran mamak naikkan harga makanan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Wan Lukman Mohd Hafizol. Dan saya, Norma Zalina Mohd Nor. Bekas pegawai khas kepada Datin Seri Rosmah Mansor direman 4 hari bermula Selasa lalu bagi membantu siasatan kes penyelewengan projek panel tenaga solar sekolah di Sarawak. Pengarah siasatan SPRM Datuk Simi Abdul Ghani yang dihubungi RTM mengesahkan penahanan reman individu berusia 44 tahun itu. Individu itu ditahan Isnin lalu selepas dipanggil ke ibu pejabat SPRM bagi memberi keterangan berhubung dawaan menggelap wang yang diterima daripada syarikat yang dianugerah projek memasang panel solar itu. Perintah reman dikeluarkan Mahkamah Majistret Putrajaya, Majistret Syahwira Abdul Halim. Datuk Simi juga tidak menolak kemungkinan tahanan reman individu tersebut akan disambung esok. Bekas pegawai khas Datin Seri Rosmah itu didakwa meminta wang daripada sebuah syarikat berpangkalan di Bintulu. Kabinet bersetuju meneruskan projek transit aliran ringan 3 LRT3 dengan kos akhir berjumlah RM16.63 bilion, 47% lebih rendah berbanding kos asal RM31.65 bilion. Menurut kenyataan media Kementerian Kewangan, langkah meneruskan projek itu dipersetujui dalam mesyuarat kabinet semalam sekaligus dapat menjimatkan 15.02 bilion wang rakyat. Projek LRT3 sepanjang 37 km dari Johan Setia Kelang ke Bandar Utama Petaling Jaya merupakan projek yang amat kritikal bagi mengatasi masalah kesesakan lalu lintas. Beberapa langkah utama diambil untuk mengurangkan kos projek, antaranya mengurangkan jumlah tempahan daripada 42 set train 6 coach kepada 22 set train 3 coach. Selain itu, mengurangkan saiz pembinaan pangkalan LRT berikutan bilangan tren yang dikurangkan. Pada masa sama, mengubah suai saiz dan reka bentuk stesen LRT mengikut piawaian jajaran LRT Kelana Jaya dan bukannya mengikut saiz stesen MRT yang lebih besar. Seterusnya, menangguhkan pembinaan 5 stesen yang dijangka mempunyai jumlah penumpang yang rendah. Di samping itu, membatalkan pembinaan terowong sepanjang 2 km untuk laluan LRT dan stesen LRT bawah tanah di Persiaran Hishamuddin, Shah Alam. Dan akhir sekali, melanjutkan tempoh masa untuk menyiapkan projek LRT3 dari tahun 2020 ke tahun 2024. Tiada lagi ahli politik mengetuai barisan lembaga pengarah syarikat berkaitan kerajaan GLC. Menteri Pengangkutan Anthony Luke Siew Fook berkata, kerajaan telah memutuskan hanya golongan profesional yang akan dilantik bagi jawatan pengerusi sesebuah GLC. Menurut Anthony Luke, keputusan itu juga digunapakai untuk jawatan pengerusi dan ahli lembaga pengarah Port Klang Free Zone PKFZ Sdn Bhd. Beliau mencadangkan seseorang akaunten berpengalaman mengambil alih jawatan pengerusi PKFZ. Namun pengumuman mengenainya akan dibuat dalam masa terdekat setelah selesai semua proses berkaitan. We will announce soon. Okay, MAFCOM chairman will be announced soon. We will announce later. Yang pentingnya ialah kita tidak melantik orang politik dalam lembaga pengarah, pengerusi dan juga ahli lembaga pengarah, semuanya akan dilantik di kalangan profesional. Supaya kita nak memastikan bahawa hala tuju dan juga prestasi PKFZ ini dapat ditambah baik. Anthony Luke ditemui media selepas mesyuarat bersama pentadbiran Lembaga Pelabuhan Kelang PKA di Pelabuhan Kelang Selangor. Hadir sama timbalannya Datuk Kamarudin Jaafar, Ketua Situsa Kementerian Datuk Seri Sharifuddin Kassim dan Pengurus Besar PKA K. Subramaniam. Dalam perkembangan lain, beliau meminta PKA mesti terus semula bayaran balik pinjamannya kepada kerajaan sebanyak RM3.8 bilion. Bayaran balik RM222 juta setahun itu perlu dirunding semula kerana ia memberi kesan negatif kepada aliran tunai syarikat.
Fasa pertama projek Media City di Angkasa Puri dijangka siap 11 September ini. Sekaligus bakal membawa pembaharuan kepada dunia penyiaran negara khususnya RTM. Projek itu yang mengambil konsep bandar media di United Kingdom bertujuan menaik taraf dua saluran transmisi analog sedia ada di RTM kepada 10 saluran berdefinisi tinggi HD. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio berkata, projek seluas kira-kira 27 hektar dengan kos 860 juta dilihat dapat siap lebih awal daripada jangkaan untuk fasa pertama. Sebulan lagi supaya kita boleh melihat satu perubahan dari segi wajah RTM. Ramai sangat yang telah pun minta saya supaya kita kena improve dua bahagian. Satu, appearance wajah, dan kedua, content, iaitu isi kandungan. Kepada saya, kedua-dua ini cukup penting, tapi yang paling penting kita kena ada infrastruktur di mana kita boleh salurkan program-program ini kepada penonton-penonton TV dengan kualiti yang baik. So we have to look at HD, kita kena lihat digital dan sebagainya. Gobind bercakap kepada media selepas sesi lawatan kerja ke tapak pembangunan Media City di Angkasa Puri. Fasa pertama telah siap 91%, manakala fasa kedua telah bermula sebanyak 17%. Media City dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2020. Gobind turut meninjau studio serta pejabat operasi di Wisma Berita yang baharu dan berpuas hati dengan kemajuan pembangunan yang dijalankan. Mengiringi beliau, Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Dr. Muhammad Ali Muhammad Nur dan Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Abdul Muiz Syafiq. Pada program lain, Gobind meminta Pos Malaysia masuk turun semula gaji posmen dalam tempoh sebulan. Langkah itu selaras dengan tumpuan kerajaan untuk meningkatkan kualiti hidup golongan berpendapatan rendah. Beliau juga meminta Pos Malaysia menyerahkan kertas cadangan perstrukturan gaji tersebut kepada beliau dalam tempoh terdekat. Dan saya harap bahawa saya akan dapat satu kertas cadangan dalam masa yang terdekat. Saya juga ingin merakamkan di sini, apabila saya membawa perkara ini kepada Pos Malaysia, saya nampak memang mereka pun faham dan mereka sekarang dalam proses untuk mencari satu jalan untuk selesaikan ataupun mempertingkatkan lagi masalah gaji peringkat bawahan di dalam Pos Malaysia. Dan beliau melancarkan tambahan kapasiti Pusat Bungkusan Bersepadu IPC di Pusat Mel Nasional Shah Alam Selangor. Pos Malaysia berjaya meningkatkan kapasiti IPC lebih 150%, iaitu daripada 112,000 bungkus sehari kepada 300,000 bungkusan sehari. Dalam perkembangan lain, Gobind turut meminta Pos Malaysia mempertimbang cadangan menjadikan 691 pejabat pos seluruh negara sebagai pusat perkhidmatan internet rakyat. Dalam perkembangan lain, Gobind memaklumkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM tidak akan mengendalikan pengintipan atau penyiasatan terhadap penggunaan internet kecuali terdapat permohonan daripada pihak berkuasa. Apa yang SKM akan buat adalah setakat membantu sekiranya ada permohonan atau permintaan daripada pihak berkuasa, sama ada ni polis ataupun pihak-pihak berkuasa yang berlainan. Setakat itu saja tindakan mereka. 30% restoran mamak di seluruh negara didapati menaikkan harga makanan dan minuman mereka selepas pelaksanaan GST sifar mulai 1 Jun lalu. Peratusan itu diperoleh hasil tinjauan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna di premis terbabit sebelum dan selepas pelaksanaan GST sifar. Tegas Menterinya Datuk Saifuddin Nasution Ismail, tindakan akan diambil terhadap restoran atau kedai yang masih mengenakan harga tidak munasabah. Bahagian penguatkuasa ini, dia ada jadual berkala, serbuan ke atas premis dan memang kalau kita tengok, ianya tak dicerminkan dari segi kutipan denda yang dikenakan sebab bahagian ini sangat menitikberatkan pendekatan to educate, mendidik, menasihati. Kalau ianya berulang kali dilakukan, barulah tindakan tegas diambil kan. Datuk Saifuddin ditemui media selepas perhimpunan bulanan pertama kementeriannya di Putrajaya. Beliau turut memaklumkan kajian sedang dibuat bagi memperkenal dasar pembaziran sifar bagi mengurangkan ketirisan subsidi barangan keperluan pengguna.
Kementerian Pendidikan tetap akan melaksanakan pengiktirafan sijil peperiksaan bersama UEC seperti yang terkandung dalam Manifesto Pakatan Harapan. Jelas Menterinya Dr. Mazli Malik, sebarang pusingan U tidak akan dilakukan kementerian. Menurut Dr. Mazli, meskipun ditentang banyak pihak, janji untuk mengiktiraf UEC akan tetap ditunaikan. To PH, we are not conflicting, we have agreed, the manifesto is there. The only thing is, we are going to make sure whatever policy that we're going to make or whatever decision we are making, there will be no U-turn, it's not going to be any flip-flop and it must be holistic. Dr. Mazli menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan dan ramah mesra bersama warga Kementerian Pendidikan di Putrajaya. Persatuan Pendidikan China mahu UEC diiktiraf kerana mereka menolak syarat wajib lulus Bahasa Melayu Sijil Pelajaran Malaysia untuk masuk universiti awam dan bekerja di sektor kerajaan. Parlimen Malaysia hari ini mengadakan rapta persiapan bagi Majlis Angkat Sumpah Ahli Dewan Rakyat yang akan berlangsung pada Isnin ini. Tinjauan kru RTM di Dewan Rakyat petang tadi menyaksikan persiapan menuju ke tarikh penting tersebut hampir siap sepenuhnya. Rapta persiapan yang bermula jam 2 petang dilaksana dengan penuh tertib oleh pegawai Parlimen Malaysia. Hari pertama sidang pada 16 Julai akan menyaksikan pemilihan dan pemasyuran yang dipertua Dewan Rakyat dan diikuti dengan upacara angkat sumpah 222 anggota Parlimen. Mesyuarat pertama penggal pertama Parlimen ke-14 bakal menyaksikan penampilan julung kali 90 anggota Parlimen baharu. Sebelum ini, Parlimen Malaysia mengadakan satu sesi taklimat bagi memberi pendedahan terutama kepada ahli yang baharu bagi memahami peraturan Dewan Rakyat khususnya seperti sesi pertanyaan jawab lisan dan bagaimana proses rang undang-undang itu dikemukakan. Pembukaan Parlimen ke-14 disempurnakan Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V Selasa ini. Ini pula mengenai aspirasi anggota Parlimen dari Sarawak. Beberapa wakil rakyat Sarawak yang ditemui wartawan Muhammad Sadikin Bahrin optimis sidang Parlimen ke-14 tidak akan mengabaikan masalah dan pembangunan Sarawak. Sarawak has been always, when we join the Federation, as one of the four countries, we always want to be equal partnership. Not equal partnership, not only just in power, but also in developments and in all aspects. And as you all, if anyone been to our countryside, we see that our hospital, we see our school are so run down, and we got our roads are so bad, and we constantly fight for more. Sementara itu, beberapa anggota Kabinet Sarawak mengharapkan beberapa undang-undang yang dianggap lemah dipinda dan menjadikan lebih berkesan dan bermanfaat kepada rakyat keseluruhannya. Semestinya kita harapkan supaya seandainya ada satu undang-undang yang sudah bagus sebelum ini yang telah pun dijalankan oleh pihak kerajaan sebelum ini, diharap bahawa undang-undang tersebut diteruskan. Tidak perlulah kita pindah segala-galanya kerana kita adalah kerajaan yang baru. Walaupun seandainya sekiranya ada perkara-perkara baru rasanya boleh memberi manfaat kepada rakyat Malaysia, seharuslah undang-undang baru itu dikubah dan dikubal. Kalaulah penggubalan undang-undang ini memberi kebaikan kepada Sarawak, kita akan sokong. Kalau penggubalan ini tidak memberi manfaat kepada kita, kita tidak akan sokong. Jadi kita melihat bagaimana penggubalan ini akan memberi manfaat kepada rakyat, we will support. Anjakan paradigma ungkapan yang sesuai bagi menggambarkan situasi politik negara yang sudah beralih tangan memaksa kesemua wakil rakyatnya bekerja lebih dari biasa dan tiada lagi janji-janji kosong. Under the previous government, there were a lot of talks about devolution of power. There were a lot of promises that rights will be returned to us. But we have not seen any. And it was all done behind closed door. Nobody knows
what are you talking about? But Pakatan government is firm that it's very specific that, yeah, we return the rights under the Malaysian Agreement 1963. That is very, very specific. Kerajaan baru sekarang ini yang saya nampak sejak 2 bulan yang lepas, lebih open. Lebih open bermaknanya bersedia menerima teguran dan apa-apa tindak balas daripada wakil rakyat dan rakyat di negeri Sarawak. Masalah rakyat ini perlu diutarakan tanpa rasa takut, tanpa rasa segan, tanpa rasa silu. Ini bukan masalah saya, ini masalah rakyat. Dalam PRU 14 pada 9 Mei lalu, BN Sarawak menang di 19 kerusi parlimen daripada 31 kerusi yang dipertanding. Bagaimanapun, awal bulan lepas, Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB bersama 3 lagi komponen parti isytihar keluar daripada BN membentuk gabungan parti Sarawak GPS. Esok kita akan tinjau aspirasi golongan akademik terhadap Parlimen 14. Ahli Parlimen Kerajaan dan anggota Kabinet perlu mengisytiharkan harta dan aset kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sebaik kod etika dilaksanakan. Ketua Pengarah Pusat Governance, Integriti dan Anti-Rasuah Nasional Tan Sri Abu Kasim Muhammad berkata kod etika yang turut melibatkan Perdana Menteri dan timbalannya itu sedang berada dalam kajian jawatankuasa khas Kabinet mengenai anti-rasuah. Jelas beliau, semasa pentadbiran sebelum ini, Ahli Parlimen Kerajaan dan anggota Kabinet hanya perlu mengisytihar harta dan aset kepada Perdana Menteri sahaja. Jawatan kuasa khas Kabinet diberi tempoh 3 bulan sebelum kod etika tersebut dibawa ke mesyuarat Kabinet untuk kelulusan. Tan Sri Abu Kasim bagaimanapun yakin kertas cadangan berkaitan dapat disiapkan dalam tempoh beberapa minggu lagi. Sekarang dalam peringkat collecting data yang ada, dan dia akan mengandungi langkah-langkah yang dikenalpasti penting dan berkesan untuk memerangi rasuah dalam negara ini, dan dia mempunyai jangka masa yang dijangkakan dapat dibuat, dan juga kita juga akan meletakkan apakah impak-impak yang kita harapkan berlaku, dan duration period yang kita nak buat itu antara sepanjang 5 tahun ini lebih kuranglah. Beliau ditemui pemberita selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan di Putrajaya. Isnin lalu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata seluruh anggota Kabinet serta Ahli Parlimen Kerajaan akan tertakluk di bawah kod etika yang meletakkan mereka di bawah taksiran anggota pentadbiran. Justru sebagai anggota pentadbiran, mereka wajib mengisytiharkan aset masing-masing. ...340 buah pejabat pos di seluruh negara yang merupakan ejen kepada Maybank kini boleh menerima sumbangan rakyat untuk Tabung Harapan Malaysia. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Sin Dio, perkara itu merupakan inisiatif Pos Malaysia dalam memudahkan usaha dan hasrat rakyat dalam menyumbang kepada negara. Jelasnya juga, setiap RM5 daripada pembelian koleksi stemku khas Tun Dr. Mahathir Mohamad yang berharga RM93 akan disalur kepada Tabung Harapan. Dalam perkembangan sama, beliau turut memaklumkan sempena bulan kemerdekaan, Pos Malaysia akan menawarkan khidmat penghantaran mel percuma untuk rakyat. Mel itu terhad kepada penghantaran persendirian dan bukan mel perniagaan. Saya boleh mengirim surat mereka secara percuma dengan menggunakan sampul kiriman merdeka yang boleh didapati di mana-mana pejabat pos. Selain daripada menulis surat kepada saudara mara dan sahabat handai, orang ramai juga digalakkan untuk menulis surat kepada Perdana Menteri kita untuk menyampaikan ucapan mereka kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Yeah, so here is an opportunity, and I urge all the rakyat can write to the Prime Minister and share your pride, hopes and dreams of the new Malaysia. Beliau melancarkan tambahan kapasiti Pusat Bungkusan Bersepadu IPC di Pusat Mil Nasional Shah Alam Selangor. Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V berangkat menghadiri hari kedua mesyuarat Majlis Raja-Raja kali ke-249 di Istana Negara. Keberangkatan Sri Paduka Baginda diiringi Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad.
Mesyuarat yang bermula semalam dipengerusikan Sultan Perak Sultan Nazrin Shah. Turut berangkat hadir ialah semua raja-raja Melayu kecuali Sultan Pahang dan Kelantan. Pahang diwakili pemangku raja Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah, manakala Kelantan diwakili pemangku raja Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra. Pada hari kedua mesyuarat yang bermula kira-kira 10.40 minit pagi itu, raja-raja Melayu diiringi menteri besar masing-masing, manakala yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang, Sabah dan Melaka diiringi ketua menteri masing-masing. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud pula diiringi timbalan ketua menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Tiga pendekatan baru perlu dilaksanakan bagi terus memperkasa badan kehakiman di negara ini. Jelas Ketua Hakim Negara yang baru Tan Sri Richard Malanjum, cadangan pendekatan tersebut adalah melibatkan pengurusan badan kehakiman, pengurusan panel serta pengendalian kes Mahkamah Persekutuan dan pengurusan dalaman yang jitu. Menurut Tan Sri Richard, cadangan pengurusan struktur badan kehakiman melibatkan konsep pengurusan bersama dan berkumpulan dengan hakim-hakim yang memegang empat jawatan tertinggi diberi kuasa dan tanggungjawab yang sama dalam segala hal berkaitan polisi dan penyertaan dalam pengurusan badan kehakiman. Setiap peringkat mahkamah iaitu Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi akan diterajui hakim kanan mengikut peranan seperti diperuntukkan dalam Perlembagaan Persekutuan. Bidang keutamaan yang kedua dicadangkan ialah pengurusan panel dan pengendalian kes Mahkamah Persekutuan. So, Mahkamah Persekutuan ya, saya merencanakan supaya ahli-ahli panel dipilih dan ditentukan secara terasnya melalui undian bagi mengelakkan sebarang kelemahan maupun unsur-unsur negatif dalam pembagian kes-kes pemilihan panel. Pembentukan panel di Mahkamah Persekutuan haruslah berdasarkan kepada jenis kes yang dijadualkan. Beliau memberi contoh kes-kes yang melibatkan kepentingan perlembagaan yang bakal didengar oleh panel 9 ahli yang terdiri daripada Hakim Mahkamah Persekutuan, iaitu 4 hakim tertinggi dan 5 lagi Hakim Mahkamah Persekutuan akan dipilih secara undian. Aspek ketiga, cadangan memperkenalkan sistem perakam waktu atau timesheet secara berkomputer bagi menggalakkan pengurusan masa mahkamah yang lebih berkesan dalam kalangan hakim dan pegawai kehakiman. Tan Sri Richard berucap pada Majlis Angkat Sumpah Jawatan dan Taat Setia Presiden Mahkamah Rayuan, Tan Sri Ahmad Ma'arub dan Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datuk David Wong Dakwah di Putrajaya. Pegawai Perubatan Tabung Haji TH menasihatkan jemaah Malaysia yang bakal berlepas ke Tanah Suci agar menjaga kesihatan kerana akan berdepan cuaca panas dan kering sehingga hampir 50 darjah Celsius pada musim haji kali ini. Dalam keadaan cuaca tersebut, tubuh tidak berpeluh, justru tidak dapat mengawal suhu badan secara optimum. Hanim Muhili dari Madinah Al-Munawwarah, Arab Saudi melaporkan. Elakkan berada di luar pada waktu siang supaya tidak terdedah kepada matahari dalam tempoh yang lama dan banyakkan minum air. Ia mungkin kedengaran remeh tetapi ramai dalam kalangan jemaah haji pada tahun-tahun sebelum ini gagal mengikuti nasihat berkenaan. Akibatnya, tubuh mengalami dehidrasi. Menurut rekod TH, 1/3 daripada 30,200 jemaah Malaysia untuk musim haji kali ini berusia lebih 60 tahun. Untuk musim haji kali ini, kita berhadapan dengan cuaca yang agak panas. Malahan pada hari ini pun cuaca hampir mencecah kepada 40 darjah Celsius. Dan kita selaku petugas di Tabung Haji, kita menasihati kepada semua jemaah haji. Pertamanya, elakkan terdedah kepada cuaca yang panas. Kalau boleh, semasa bergerak ke masjid tu, kita adakan menggunakan perlindungan sama ada menggunakan kain serban ataupun sebagainya dan perbanyakkan minum air. Kita tak nak berlaku kekeringan air dalam badan kita. Apa yang kita perlu buat sekarang ni maknanya setiap
sekali kita pergi nak keluar ke mana-mana, memang kita kena ada bekalan air lah. Ya, memang sentiasa kena banyak minum. Lepas tu kita elakkan daripada kita keluar waktu-waktu yang agak terik. Sebab kita pun nak bertugas, nak menyantuni Duyufur Rahman kan. Jadi sebaiknya kita jaga kesihatan kita. Dan kita kurangkan aktiviti luar lah kalau tidak ada keperluan. Jadi itu satu cabaran yang paling besar untuk saya yang pertama kali menjadi petugas dan akan menunaikan ibadat haji. Dan ia sangat-sangat mencabar kepada saya dan kemungkinan kepada semua jemaah. Kena banyak minum air, bawa ubat, apa yang patut. Dari segi fizikal, kena betul-betul fit. Daripada segi spiritual juga, kena benar-benar dalam keadaan bersedia. Tiga peringkat kesakitan disebabkan kepanasan adalah kejang otot, keletihan sehingga menyebabkan pening, loya dan muntah, serta strok haba setelah tubuh gagal berfungsi akibat tidak boleh mengawal suhu. Keadaan tersebut juga boleh menyebabkan organ dalaman rosak. Berdasarkan ramalan cuaca tempatan, suhu di Madinah pada waktu siang sekarang antara 40 dan 46 darjah Celsius, diramal meningkat lebih tinggi pada hari-hari mendatang. Suhu pada waktu malam pula 29 hingga 34 darjah Celsius, tetapi kadar kelembapan hanya 7% sahaja. Jemaah Haji Malaysia yang bakal tiba di Madinah dalam masa terdekat ini dinasihat untuk minum air secara minimum 300 ml sehari. Minuman terbaik air zam-zam kerana selain menggantikan cecair dalam badan, ia juga mengandungi garam galian yang diperlukan oleh tubuh. Tipsnya, minum secara sedikit tetapi kerap. Hanim Muhili, Madinah. Syarikat tempatan akan mengalami kerugian besar sekiranya Malaysia keluar daripada perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Trans-Pacific CPTPP. Pengarah Executive Asian Trade Centre Dr. Deborah Elms berkata, langkah itu juga akan menyebabkan aliran keluar dana pelaburan dan perdagangan dari Malaysia ke negara Vietnam sekaligus mengundang masalah besar kepada negara. Jelas beliau, Vietnam merupakan negara anggota CPTPP yang mempunyai kelebihan seperti kos buruh yang lebih murah. Namun Malaysia masih jauh mengatasi Vietnam daripada pelbagai faktor termasuk penduduk yang berpendidikan tinggi dan kemudahan pelabuhan yang lebih baik. And among other things, trade and investment money will flow into Vietnam and not into Malaysia. Huge problem for Malaysia. So it needs to be in. It will help enable especially small businesses in Malaysia. Beliau bercakap kepada media selepas perbincangan meja bulat ekonomi digital ASEAN, pelaburan, jurang dan implikasi dasar anjuran Institut Penyelidikan CIMB ASEAN. Sebelum ini, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Ignatius Darrell Lee King berkata CPTPP akan dimuktamadkan oleh Kabinet tidak lama lagi. Jelasnya Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad masih meneliti perkara itu. Malaysia dan China akan membincangkan langkah bagi mempermudah urusan mengeksport produk pertanian tempatan ke negara tembok besar itu. Empat produk tumpuan adalah buah nangka, durian musang king, sarang burung walet dan ikan hiasan. Sebagai permulaan, Menteri Pertanian dan Industri Yaakob Sastani Salahuddin Ayub berkata,
Beliau telah mengadakan pertemuan singkat bersama Duta China ke Malaysia baru-baru ini. Hasil perbincangan, China menyatakan kesediaan untuk bekerjasama bagi mengurangkan kerenah birokrasi dalam prosedur mengeksport ke semua produk pertanian tersebut. Kita dimaklumkan bahawa Musang King tidak boleh diekspor dalam bentuk fizikal durian itu. Dia kena dibungkus mengikut piawaian negara China dan juga tentang sarang burung yang ada isu kemasukan sarang burung yang belum dibersihkan. Tapi itu boleh dibincang dengan China telah berupaya untuk membuka satu teknologi baru untuk pemrosesan sarang burung ini. Lawatan Perdana Menteri ke China dalam masa terdekat diharap dapat menandatangani perjanjian berkaitan protokol ekspor melibatkan keempat-empat produk berkenaan bagi menyokong usaha mempromosi produk tempatan ke luar negara terutamanya China, penganjuran pameran pertanian, hortikultur dan agro pelancongan Malaysia MAHA akan diteruskan. Berlangsung selama 11 hari bermula 22 November, MAHA edisi 2018 akan menekankan aktiviti memperkenal teknologi terbaru bidang pertanian dan usaha menjadikan Malaysia sebagai hub halal global. Salahuddin bercakap kepada media selepas mempenguruskan mesyuarat bersama Exco-Exco Pertanian Negeri di Putrajaya. Kerajaan disaran mengkaji semula penggunaan permit bagi pengedaran produk beras di seluruh negara. Pengarah Urusan Syarikat Faiza Sdn Bhd, Faiza Bawumi Said Ahmad berkata, permit itu mengganggu keseluruhan operasi termasuk melambatkan proses penghantaran beras kepada pembeli. Menurut Faiza, proses permohonan permit bagi pengedaran beras juga memakan masa dan pihak syarikat sering didenda oleh peruncit kerana lewat menghantar pesanan. Pemindahan permit daripada daerah ke daerah beras. Kadang-kadang macam kita di Johor, kita nak hantar barang ke Melaka, kena ada permit. Permit di Keluang. Jadi kalau kita ada di Batu Pahat, kena pergi Keluang. Kalau di tiap-tiap negeri, dia ada di punya ofis dia. Jadi itu menyebabkan lambat. Lepas tu negeri ada yang hari Ahad cuti, ada yang hari Jumaat cuti. Jadi itu melambatkan kita menghantar barang ke hypermarket. Faiza ditemui media selepas sesi pertemuan bersama Majlis Penasihat di Ibu Negara. Scania Malaysia Sdn Bhd memperuntukkan 3.8 juta ringgit bagi menaik taraf fasiliti pusat penyelenggaraan dan perkhidmatan kenderaannya di Pelabuhan Kelang, Selangor. Kerja naik taraf itu penting bagi menampung jumlah pelanggan yang semakin meningkat di kawasan perindustrian itu. Pengarah Urusan Scania Rantau Asia Tenggara Mary Jordan Enstrom berkata, usaha berterusan bagi menambah baik tahap dan kualiti perkhidmatan kepada pelanggan menjadi keutamaan syarikat. Sebagai peneraju dunia dalam pembekalan solusi pengangkutan termasuk trak dan bas, Scania sentiasa komited dalam memastikan pelanggan mendapat akses perkhidmatan bermutu tinggi. First of all, Klang as such and Port Klang is a really important area. We see the expansion of the country and that shows very much here in Port Klang as well, because this is where the container traffic is. So for us it's a matter of being able to service more customers. We have a high demand in this part of the world. So it's part of our expansion plans in all of Malaysia. So we make sure that we are in the right spots in the country. Majlis pelancaran fasiliti baru cawangan Pelabuhan Kelang disempurnakan oleh Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook. Fasiliti yang mempunyai 22 ruang kerja penyelenggaraan trak kini boleh memuatkan sehingga 30 kenderaan sehari selain menaik taraf beberapa fasiliti lain untuk keselesaan pekerja. Pekan Asia Datuk Seri Abdul Azim Mohd Zabidi mencadangkan tarikh 7 atau 8 Ogos sebagai tarikh penyerahan bendera kontingen Malaysia. Datuk Azim turut mencadangkan acara penyerahan bendera berkenaan dilakukan di Parlimen bersama semua Menteri Kabinet. Datuk Azim ditemui selepas mesyuarat penyelarasan Sekretariat Sukan Asia di Institut Sukan Negara Bukit Jalil. Kita kalau boleh, ditendakan sebagai satu
pembaharuan, the whole cabinet to be there lah. Ya, bersama dengan Perdana Menteri supaya ini dapat memberikan semangat yang tinggi kepada apa dia atlet-atlet kita lah. Cadangan ini bertujuan untuk memberi sokongan moral kepada atlet yang akan bertanding di Sukan Asia nanti. Simbolik penyerahan bendera berkenaan selalunya dilakukan oleh Menteri Belia dan Sukan. Meskipun begitu, tarikh cadangan ini masih menunggu kelulusan daripada Kementerian Belia dan Sukan untuk diluluskan. Sementara itu, Datuk Seri Abdul Azim turut mengulas tiada hukuman tambahan diberikan ke atas penerjun negara yang terpalit dengan kontroversi video di China bulan lalu. Datuk Azim menjawab isu berkenaan atlet yang terpalit dengan kontroversi berkenaan berhadapan disingkirkan daripada program podium. Dengan pandangan peribadi, saya ingat apa yang mereka dah lalui ini adalah satu hukuman dah. Jadi cukuplah tu. Mesuspend dia punya allowance. Even dia punya training pun, kalau nak pergi overseas pun kita akan kaji semula. Atlet memanah negara Khairul Anwar Muhammad berharap penyertaan skuad negara pada kejohanan memanah siri dunia pada 16 hingga 21 Julai Berlin, Jerman dapat menilai kemampuan semasa atlet negara. Tambahnya, kejohanan siri dunia yang turut disertai oleh Korea Selatan menjadi peluang terbaik untuk merapatkan jurang prestasi dengan gergasi dunia itu di Sukan Asia bulan depan. Khairul yang mengetuai trio lelaki negara bagi acara recurve berpasukan lelaki seringkali memberi saingan kepada Korea Selatan dalam beberapa siri dunia sebelum ini. Okey, untuk Germany, kita lagi banyak tim dan macam Korea punya tim pun semua akan turun. Macam di USA kita ada advantage sebab Korea team tak datang. So, apapun kita pun masih ada Korea team dalam competition. Pernah juga walaupun kita kalah kat semi. Peluang negara untuk meraih pingat di Sukan Asia dilihat lebih cerah sekiranya dapat menumbangkan lawan dari Korea Selatan. Tambahan pula, trio recurve lelaki negara diletakkan sasaran untuk sekurang-kurangnya menaiki podium. 4 tahun lalu di Incheon, trio negara diketuai Khairul Anwar, Haziq Kamarudin dan Atik Bazil Bakri hanya meraih pingat perak. Fight of Champions Ahad ini bukan sahaja bakal menyaksikan pertembungan hebat Manny Pacquiao dengan Lucas Matisse tetapi juga kehadiran tiga pemimpin tertinggi Malaysia, Filipina dan Indonesia. Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Rodrigo Duterte telah pun mengesahkan kehadiran mereka sementara Presiden Indonesia Joko Widodo juga disebut akan turut serta. Dengan hormat kepada Perdana Menteri di Yayasan Kepimpinan Perdana di Putrajaya, beliau sendiri yang juga merupakan seorang senator di Filipina menyampaikan undangan untuk menyaksikan pertarungan Fight of Champions kepada Tun Dr. Mahathir. Pacquiao yang turut dikenali sebagai Pac-Man amat berbesar hati dengan kesediaan Tun menghadirkan diri ke pertarungan tersebut. Him, we admire him as a good man and a good leader in the country, and we courtesy call for thanking him for the support of the Malaysian government for this event this coming Sunday, and of course to have relationship, good relationship with him. Fight of Champions akan berlangsung Ahad ini di Axiata Arena bermula jam 8 pagi. Latihan intensif 12 minggu tanpa rehat dan terpaksa berjauhan dengan keluarga sepanjang Ramadan dan Hari Raya lalu, petinju profesional negara Aiman Abu Bakar tampak bersedia menghadapi cabaran berdepan lawan dari Indonesia menjelang Fight of Champions Ahad ini. Bagi wakil negara Aiman Abu Bakar, keterujaannya untuk beraksi Ahad ini melebihi rasa gemetarnya berdepan petinju Indonesia Abdi. Saya tak sabar nak masuk dalam ring. I'm feeling very excited. Saya nak put on a good show kat Malaysia sebab ni saya punya homecoming fight. 4 years Malaysia dah tunggu, so ni time saya nak tunjuk semua orang. Saya every night saya visualize, saya imagine macam mana saya nak move, saya nak gerak, kalau saya kena hit macam mana saya nak react. So saya bayangkan kemenangan. Berada dalam keadaan terbaik ketika ini, Aiman bagaimanapun perlu menurunkan berat badannya sebanyak 3 kilogram lagi menjelang aksi sebenar. Bagi jurulatihnya Dennis Tobiron, anak didiknya telah melakukan persiapan sehabis baik dan tiada alasan untuknya tidak memenangi pertarungan itu nanti.
fight this Sunday is good because he have training and then he have already sparring with the world champion. So I expect early finish round for his knockout this opponent. Ibu bapa Aiman turut hadir memberikan sokongan pada majlis sidang media pagi tadi. Mereka yakin anak bongsu mereka tidak akan mengecewakan peminat tinju tanah air sekaligus merajai gelanggang Ahad ini. Yang selama ini banyak orang tak tahu, lebih orang Filipin saja yang kenal dia, Malaysia tak kenal dia. So insyaAllah ini saya dah bagi tahu dia, gunakan ini sebagai satu batu loncatan untuk dia pergi ke World Championship. Dalam 7 perlawanan, Aiman tidak pernah kalah, malah 3 kemenangannya adalah menerusi knockout. Aiman yang menjalani latihan di Filipina selama 4 tahun akan berdepan Abdi dari Indonesia pada perlawanan sampingan Fight of Champions kategori Featherweight aksi 4 pusingan. Aksi Fight of Champions juga akan menyaksikan persembahan seorang lagi petinju negara, Tina Tayalan. Atlet berusia 20 tahun itu akan berdepan wakil India Siddharth Varma dalam aksi welterweight 6 pusingan. Tina dibimbing oleh 2 orang jurulatih asing diketuai Ilga Alif dari Uzbekistan. Petinju muda dari Semenyih Selangor itu juga telah melakukan persiapan sejak 3 bulan lalu dalam misi mencipta kemenangan. Bulan, so persiapan saya dengan international coaches daripada Uzbekistan. Saya punya team ada Uzbek coaches and Philippine coaches. So from there, my persiapan very best lah. Always will be dream. Saya selalu dream macam nak jadi event macam ni. Ini event paling terbesar in my career. So this is the event mana semua boxer akan nak mimpikan kan. So very big event lah. I was wanted to be in. Tina ditemui ketika majlis sidang media yang memperkenalkan kesemua petinju yang mengambil bahagian. Majlis turut dihadiri legenda tinju Amerika Syarikat The Golden Boy Oscar De La Hoya. Pertarungan Manny Pacquiao dengan Lucas Matisse yang merebut kejuaraan welterweight WBA bakal menjadi tumpuan utama. Bukan itu sahaja, 3 lagi kejuaraan WBA turut berlangsung serta 10 pertarungan undercards. Fight of Champions akan berlangsung Ahad ini di Axiata Arena bermula jam 8 pagi. Presiden Kesatuan Rugby Malaysia KRM Datuk Shahrul Zaman Yahya optimis skuad rugby 7 sebelah negara mampu meraih pingat pada Sukan Asia Jakarta Palembang Ogos nanti. Walaupun Majlis Olimpik Malaysia tidak memberikan harapan tinggi, beliau optimis para pemain mampu melakar kejutan. Pemain kini giat menjalankan latihan dan akan menyertai beberapa kejohanan pemanas badan di dalam dan luar negara sebelum berlepas ke Jakarta 27 Ogos depan. Mereka akan ke Royal Perlis 7 dan selepas itu ke Kuching 7 pada 21 hari bulan, Perlis 14 dan 15, 21 dan 22 di Kuching. Selepas itu 2 hingga 6 Ogos mereka akan ke Sapporo, Jepun bermain dalam satu kejohanan jemputan Japanese Rugby Football Union yang juga akan merupakan pasukan yang akan ke Sukan Asia. Malaysia diundi dalam kumpulan B bersama tuan rumah Indonesia dan Taiwan selain juara bertahan Jepun pada temasha sukan itu. Pencapaian terbaik skuad negara ialah menduduki tempat kelima di Sukan Asia Guangzhou, China pada tahun 2010. Beliau ditemui di majlis penyerahan bola penajaan daripada Gilbert kepada KRM di Wisma Olimpik Malaysia. Mengangkat semula martabat bola sepak Kedah ke tahap yang lebih tinggi bukan hanya di dalam negara, malah di peringkat Asia. Itu azam Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA yang baru, Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir, yang mahu KFA diurus dengan lebih cekap dan sistematik. Pada masa yang sama, Datuk Seri Mukhris berkata beliau akan memastikan perbelanjaan KFA diurus dengan baik dan berhemah di samping berusaha menarik lebih banyak syarikat-syarikat swasta untuk menaja pasukan Kedah. Apa yang bakal kami lakukan selepas ini ialah untuk merancang
apa ni bagi pembaharuan dalam KFA melibatkan penambahbaikan di dari segi pengurusan, dari segi pentadbiran, kewangan dan juga tentunya pembangunan bola sepak Kedah. Antara lain kita nak pastikan bahawa tidak berlaku sebarang pembaziran di dalam perbelanjaan KFA. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menghadiri Kongres KFA kali ke-43 di Wisma Darul Aman Alostar. Pada majlis itu, beliau yang juga Menteri Besar Kedah diumumkan secara rasminya sebagai Presiden KFA yang baharu bagi penggal 2018-2022 selepas menang tanpa bertanding. Turut menang tanpa bertanding timbalan Presiden KFA Abdul Rahman Abdullah. Sementara itu, tiga jawatan net Presiden KFA di barisi muka baru terdiri daripada bekas legenda bola sepak Kedah Kamal Idris Ali, Anas Hafiz Mustafa dan Yusri Yusof. Sumbangan dan jasa beliau dalam bidang perubatan kemasyarakatan, pendidikan dan kebudayaan terus diakui. Beliau antara wanita yang menjadi penggerak kepada kaum hawa dalam pembangunan negara. Sempena ulang tahun kelahiran ke-92, isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohd Ali, hari ini kita imbas kembali detik-detik penting yang dilalui wanita itu. Pada tahun 2014, Tun Dr. Siti Hasmah diberi penghormatan menerima anugerah khas Sri Kandi Negara. Ia anugerah yang julung kali diadakan bagi mengiktiraf jasa dan sumbangan beliau dalam pembangunan negara. Tun Dr. Siti Hasmah, wanita yang menjadi tulang belakang di sebalik kejayaan seorang lelaki, iaitu Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tun Dr. Siti Hasmah dilahirkan pada tanggal 12 Julai 1926 di Klang, Selangor. Ayahnya, Mohamad Ali, dilahirkan di Binjai, Sumatera. Manakala ibunya, Khatijah Ahmad, berasal dari Melaka. Di kalangan keluarganya, beliau dipanggil sebagai Cik Mah dan Deh. Dalam buku biografinya, Nama Saya Hasmah, beliau menceritakan salah satu perkara menarik mengenai keluarganya sekitar tahun 30-an dan 40-an, beliau dan 9 adik-beradiknya dikenali sebagai anak-anak Pak Ali Bankrap. Ini kerana ayahnya Muhammad Ali Muhammad Taib pernah bekerja sebagai pemegang amanah raya dan pegawai pemegang harta negeri-negeri Melayu Bersekutu. Tun Dr. Siti Hasmah merupakan anak yang ke-6 daripada 10 beradik. Tun Dr. Siti Hasmah merupakan seorang wanita Melayu pertama memperoleh kursus perubatan di Kolej Perubatan King Edward VII di Outram Road, Singapura. Dia mendirikan rumah tangga dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad pada 5 Ogos 1956. Dalam buku biografinya, Tun Dr. Siti Hasmah menceritakan majlis perkahwinannya itu sangat tradisional dan berlangsung selama 5 hari. Tun Dr. Siti Hasmah juga meminati muzik dan antara lagu-lagu kegemarannya, Come Back to Sorrento, Always, Getaran Jiwa dan Burung Nuri. Biarpun usianya kini mencecah 92 tahun, Tun Dr. Siti Hasmah terus dikagumi dan menjadi suri teladan kepada kaum wanita di negara ini. Tun Dr. Siti Hasmah dan Tun Dr. Mahathir berjaya membentuk legasi yang dihormati rakyat sehingga kini. Pasangan suami isteri itu kini mempunyai 18 orang cucu dan seorang cicit. Padah Nasional 8 edisi Khamis 12 Julai berakhir di sini. Terima kasih atas kesetiaan anda. Bersama Sayangi Malaysiaku. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.